Hai, assalamualaikum. Baba, macam biasa, intro aku. Hari ni kita nak pergi tengok Clash of the Titans. Ya. Yeah. Oi pang, oi, zigazaga, oi. ACAB, oi pang, kan, dengan kumpulan trash Chroma. Ya, dua nama lama, okey, yang akan main di satu pentas. Ya Allah, jalan. Main di satu pentas malam ni dekat Zep. Harap-harap tiket sold out. 100 meters at the roundabout. Take the third exit. Roundabout. Mau ikut jalan tu boleh tak? Naik atas lah. Yang sonok mereka ni, saya mereka nanti buat medley. Lepas nanti clash. Dua ekor ni. ACAB dengan Chroma nanti clash medley. Di mana yang mereka beritahu, ACAB akan main lagu Chroma. Chroma akan main lagu ACAB. No! Rupa-rupa kita nak kena tengok saya lah. Lagu apa pun tak tahu. Kali ni aku tak involve. Belakang aku biar jalan, aku banyak sangat benda nak buat sampai tak sihat hari tu. Okey lah, ni aku nak tunjuk apa, jalan pi Zep lah, pi parking Zep daripada aku, daripada pi aku tadi daripada arah PJ lah. Aku naik Federal Highway, aku jalan kot ni. Aku bukan daripada Berjaya Times Square, aku daripada PJ. Okey, aku akan turun dekat sebelah sekolah Victoria Institution ni. Daripada sini bagus, tengok aku terus boleh masuk entry Lalaport. Jadi usah dok kalut, masuk je bawah ni, zoom. Okey, pastikan tak senggu hampa, meriah. Kat ATM satu aja masalah dia, kalau balik lepas pukul 12 memang masuk kandang sat. Dia ada tulis tu. Okey, Zep punya entry MGB, dekat MGB. B3 lah ni kita dah sampai dah, bab dia tulis MGB. Okey, sini kita kena masuk. Oh, sini okey pula. Tadi punya kaki 20 meter low, kena keluar balik. You have reached your destination. MGB, Malaysia Grand Bazaar, cashless parking. Umat okay. Pun Dah umat betul ya, I park sini H. I jalan kaki bis tu. Kalau I daripada Lalaport, I masuk daripada sana. Parking betapa mudahnya dekat Zep ni. Jadi ambil mudah, kalau boleh park lah dekat MGB ni tu. Nah, ni parking pun kena bayar lah, jadi tak ada masalah. Dua-dua kau masuk lah kot mana pun, sama je. Berkali main pun sesat juga. Macam biasa, manager aku. Okay, so kita naik lah Zep. Nampak MGB. Ni MGB. Ya payah lah. Yang ni kena ingat. Tu dah si MB. Kita dah sampai. Dia tengok muka-muka kita kenai ke tak. Ada muka kita ni. Tengok. Boot boys, boot boys. Okey, apa-apa kita di settle dulu pas kita. Kita ambil cerita media registration. Bang. Media registration. Daddy Rain. Dua orang, yes. Ush, payah ke? Wait, tiket pun kena. Okay, thank you. Kita dah dapat pas kita. Jom. Ini kita pergi beduk dulu apa-apa pun. Cari mana Papa Din ni. Macam biasa. Geng-geng metal mana main awal. Okay, tu menerang rainbow kita. Geng sawo ko. Tu Papa Din dah situ. Okay, clear. Jom. Assalamualaikum.
Welcome to the hell. Silaku. Bang, dia bukan black actor. Kau memang gila metal kan. So malam ni kena layan eh. Lepas pun ambil tak, lah kan. Aku nak tahu papa dia tu. Dia layan metal ke? Aku sebenarnya layan nasyid lah bang. Sorry lah bang, malam ni kena kerja. Pulang masa lagi berapa hari bang? Kita tengok ya, kita interview dulu bang. Ah ni Kromok ke SAB? SAB dua-dua. Kan dah kata semua lain. Saya dua-dua. Dua-dua. Dua-dua layan. Saya dua-dua. Alhamdulillah. Dua-dua. Okey. Sorry lah aku ni silap panggung lah masuk. Itulah. Tapi nak buat macam mana kan kerja bang. Alhamdulillah. Okey ya. Thank you. Manager hari ni jadi selebriti. Sebelum mulakan tugas, dia nak makan. Lepas makan, dah kena. Sokor. Okey. Ah, ramai dah. Ramai semua kaki buat rancak. Hari ni muka-muka kita kenal. Ya. Tak ada muka kita kenal tapi kita nak sokor dulu apa-apa. Kita pergi tepi sokor dulu. Abang pakai bursu. Mampu kena ban. Test. Okey, hari ni kita dengan Adrian. Lelau. Ini pak lelau ni bahaya ni. Dia macam biasalah nampak sangatlah dah tunggu ACB ni. Tunggu ACB. Tahu tak hari ni ACB dengan Kromok depa nanti medley tau, depa clash. Tahu dah. Aku tak sabar yang tu. Tapi lagu apa? Tak tahu. Ha, itulah. Kan, duk tunggu lagu. ACB main lagu Kromok main ACB. Apa? Dahsyat. Itu duk tunggu. Memang duk tunggu. Memang tunggu. Alright. Baik. Duk seat mana ni? Get one. Apa? Dia betul-betul nak slamming. Takut. Ada mana? Kita Kongo ke Madrasah. Ni mai tengok apa? Kita Aiden ada cover vocal Sam macam mana? Dah lama tak dengar kan. Kan. Betul lah Sam. Baru dia macam mana? Drama lagi kan. Drama lagi. Alright. Kan? Tengoklah kali ni macam mana. Alright, cantik. Okey. Jumpa kat dalam. Kita dua yang berbeza, satu Kromok, satu ACB. Terbaik. Macam itulah fair. Kan? Kita tak kira. Janji kita angguk kepala sama. Kat tak. Ada ke mana bang? Okey, ni dah masuk. Oh, dah penat je. Kuda tu tinggi. Okey. Empat yang stone berapa kali kena main? Buat Asia tak pi. Wah, dia. Hang macam mana boleh terlepas kandang? Interview Baita bagi main interview. Tak cucuk mic. Hang lagu mana boleh terlepas ni? Alhamdulillah. Jadi kita main layan konsert ke ni? Ha? Kita main layan. Tu? Main layan apa? Kau dapat kerja? Tu. Tapi aku kan tu in one. Apa dah masalah? Siapa ni? Orang warga tu. Yalah, warga emas. Warga emas datang. Warga emas. Dia lah ni tak warga emas. Dia tak nak datang. Tapi dia datang juga bagi sokongan kepada kawan-kawan kan. So dua band yang best, aku rasa aku kena datang tengok lah. Hantar lah. Mereka nanti medley. Ha? Mereka nanti clash. Okay. Mereka clash? Ha. Dalam atau cara nampak? Bapak. Tak, depa nanti clash. Okey. Depa main medley. Depa nanti clash. Okey. Okey. Kromok nanti main lagu ACB, ACB main lagu Kromok. So itu bukan clash, itu swap. Tak. Yang ni memang clash. Oh, okey. Kalau tidak tak ada nama Clash of the Titan. Oh, okey. So, ni surprise yang dah hang dah bocor ni. Alah, itulah dia tak tengok press conference. Ha betul. Okey. Okey. Dalam. Hang cap apa? Ha? Cap apa? Bawa lah, biasa lah. Cap one lah ni.
Tak tahu? Cat 1 kot? Cat 2? Ya, betul tu. Cat 2. Oh. Jom, ingat, ingat dia nak buat merapek pergi buat circle dia seorang dia. Research dia buat circle seorang. Nak minta bergambar. Kita nak bergambar. Okay, kita akan masuk. Biasa ada body check, apa check, segala check ada. Geng-geng lama ni suka bawa 05. Bang, bang, bang. Milia bang. Asyik bang. Oh, sorry. Ah, selalu aku masuk lambat. Dan ni aku masuk awal. Ajar nak tengok. Get open bang. Pada yang tak tahu, Zep ni ada tempat rokok. Jadi kita pergi sokong. Hey, boleh masuk abang? Kau dah boleh masuk. Ah, tak payah sokong lah kita ni. Buat pun nak pergi. Okay, terima kasih bang. Alright. Enjoy. No professional recording devices, no selfie sticks, no umbrella, we've already endured, no sticks and bats, most important, no Nazi. Aku kata dah, mana kopi tau ni ada muka dia lah. Muka dia je, lepas tu dia kalih tempat lain, dia kurung-kurung. Marah orang. Dia saja, mana aku pergi, dia saja. Tak habis-habis dia. Saja dia pasal lagu kan. Macam aku Zai. Okay. Kalau korang nak tahu, dia sekarang hot in the market. Ish. Alhamdulillah, bagus, hot in the market. Yang dengar ni tak belagak, tapi hot. Salam kepada anda semua. Terima kasih.
Semua dia, semua balik. Ya, yeah. Kejap eh. Jangan risau, kita main lagu best-best je untuk malam ni, confirm. Okay. Okay. Punya stands, lagi tu bukan pada mereka. Kalau tidak, tak boleh main lagu Another You ni. Okay, it's important to me. Secondly, thank you kepada JL Guitar. Ya, yeah, it's awesome guitars. Thank you pada Tyrone Guitar yang saya pakai sebelum ni for creating my sound. Triple guitar, thanks. I think itu je. Oh, yeah, one more thing. Thank you. Hari ni Another You bunyi dia lain kan? Thank you to Roland and apa LK Wong juga dekat Roland Asia Pacific Malaysia for the GR55. Dan tak lupa sekali kita berterima kasih kepada semua yang hadir malam ni. Yeah! Anda memang champion. Oh. Kiri saya. Siapa tak kenal? Oh man, come on, siapa tak kenal? Yeah, Abang Gal Promo, yeah. Okay. Sebelah kanan saya, Abang Handsome, yeah. Gitaris, kuat terkenal juga eh, TikToknya dan apa YouTube. Abang Syah, woi. Okay. Last but not least, eh? Mr. Drummer, yeah.
Abang Hamzah boleh lagi? Boleh lagi ya? Okey, terima sebuah lagu yang kita tak pernah mainkan ia secara live. Okey. The closest we get to playing it on a gig was in 97 di sebuah gig di Kluang. Kita masa tu just three of us, ACAB, line up untuk album Eastern Oi. Eddie main drums and then Adi Shah main bass, aku main gitar. So masa soundcheck, kita soundcheck lagu yang kita nak main ni lah. Elok habis soundcheck, kita turun ke bawah. Bila kita turun ke bawah, tengah duduk-duduk sejak, makan, minum. Gig pun start, tiba-tiba gerubuk. Eh, berata. Budak-budak apa nak masuk, cakap tak biasa tu. Okay, lepas tu, okay, Ariana dah settle haruan kita pun. Kita nak elok naik je. Gig terus kena cancel. Aduh. Alright, zaman ni tak lagi gaduh-gaduh, ha? Bukan gig, ha? Alright, cancel. Okay, alright. Orang tajuk kuat, tajuk gangster kan. Pergi buka ring, ha? Alright. Okay. So, terima lah. What else other than on Saturdays? To voice out against Israel. Thank you.
Thank you.
Dari mana mas? Brunei. Brunei? Saya datang semata-mata konsert apa? Datang untuk ini lah. Ha? Datang untuk ini. Memang tengok, nak tengok konsert lah? Ya, datang untuk konsert. Memang minat adik squad ni. Kalau ada adik squad macam ni, kromok lah bang? Kromok. Memang pilihan kromok. Tapi ACB macam tadi? Boleh tahan. Masa clash tu macam mana clash? Not bad. Per 10 aku boleh bagi 8. Boleh tahan, boleh tahan. Terkejut aku tengok Abang Sam nyanyi tu. Yalah, lagu ACV dia nyanyi kan. Boleh tahan. Itulah. Abang, jangan lari dulu bang. Jangan lari. Macam lagu Clash tadi bang. Lagu Clash tadi macam mana bang? Best. Masih bang eh? Masih bang? Terbaik. Best eh? Once in a lifetime. Takkan ada lagi kot. Kalau ada pun rare lah kan. Kan aku dah kata. So ini tak pernah ada kan. Aku dah kata layan kan. Layan. Clash tu best kan. Aku ingat nak ambil video, aku tak ambil video, aku layan tadi. Yes. So rugi ambil video. Yes, sebab betul. Ada ambil video. Ya, Brother Ray ni. Dia tukar ambil video. So jangan buang masa ambil video. Enjoy the show. Aku enjoy itu tadi. Itu kerja aku sial tu, bukan enjoy babi. Aku yang tak boleh enjoy, aku kan enjoy. Thanks. Peace out. Tapi aku terkejut Abang Sam tadi. Abang Sam nyanyi lagu ACB. Lain babe. Itulah. Vibe dia lain man. Abang Sam nyanyi lagu ACB. Budak-budak ACAB main lagu Kromo. It's very rare. Tua. Drama boleh main lagu Kromo. Yeah, man. Tapi pada tahun 90-an dulu bergaduh. Bila ada ni asyik bisi gaduh. Ya. Yeah. Malam ni semua baik hati kan. Tua-tua kan. Kau biasa lah. Mospi depan lah kau. Mospi depan lah. Tapi sikit je lah. Lutut sakit. Oh, lutut? Lutut sakit. Oh, tu lah. Main basikal lagi. Masih lah. Okay. Right. Ni dia, biasanya dia belakang, dia atas stage. Hari ni dia depan stage lah. Hari kita lepak kat depan. Kita dengar ada sound house. Semata-mata ACAB. ACAB, promo. ACAB, tapi aku promo. Tengok kau lebih single long ACAB je. Fan hardcore fan kau ni. Okay, tak apa. Bagus. Skinhead for life. Skinhead for life, bang. Okay. Rambut dah banyak. Rambut dah banyak, biasa. Macam pegat. Okay, man. Jumpa lagi. InsyaAllah. Raja. Lepas ni puasa. Selamat puasa. Ha? Selamat puasa. Puasa. Yalah, puasa. Ani, Mamu. Mamu, macam mana tadi, Mamu? Mamu tadi main untuk apa, Mamu? Abang main? Kita main ni kita nak support. Local, Mia. Tak kira? Tak kira. Kita Overall kita layan muzik. Tahu aku Mamu balik Thai Buzum rambut. Kita balik lah. Main ni kita main. Skin. Hey. Kita balik main cari nasi kandar terus tak cakap banyak orang semua. Nasi Bahaya, kandar orang sini mau. Sadam ah. Mana lah sadam orang sini mau tak habis sadam. Kita mau cari Sulaiman mau. Are. Jalan tadi. Abang Sam yang masa clash. Masa mana? Mana? Masa clash lah final tu clash. Oh Abang memang. Sam nyanyi lagu ACB. Saya memang sangat terkejut. Memang terkejut betul. Abang Sam boleh bawa lagu ACAB. Tapi suara dia. Tapi suara dia. Itu yang best tu. Tapi memang gempak. Finishing dia memang best lah. Kan? Memang lain benda yang lain lah. ACAB boleh gabung dengan Kromok. Mantap. Ya, patut mereka buat album lah. Wah, rasanya boleh lah. Gabung tiga single lah. Tiga single. Okay. Tiga single. Boleh. Memang kena. Kan? Okay. Masih, okay. Weh. Am. Ya, ambulah. Ben. Aduh. Balik. Berapa banyak gambar? Tadi dah ada lah. Ada tu gambar lagi. Ada ni. Ada sakitnya belakang tu. Skinhead for life. Macam mana yang tang clash tu macam mana? Tang clash. Alamak, macam bro. Kan? Ini tahun ni kira paling gempak ah. Tak aku dah kata. Lawan, kan? Aku dah kata clash tu bad ada. Abang Sam ni nyanyi lagu ACAB. ACAB tak apa. Suara dia. Ah, kan? Macam suara dia juga. Shit.
aku tak boleh move on, Mat. Bang, bang, kita sembang sikit, bang. Bang, bang, kita sembang sikit boleh, bang? Oh, tengok abang bawa family. Anak bini semua cukup. Bagus. Datang nak tengok apa, bang? Tadi? Tadi, sebetulnya nak tengok apa? Tengok promo dengan ACAB kan? Dua-dua? Ya. Tapi lebih duk menari kat ACAB lah tadi. Saya duk mati pada jauh. Saya tak kisah, bang. Mana-mana muzik saya layan, bang. Kan? Janji minat sudah? Betul. Dah tua, bang. Kan? Tak syok lah. Betul. Kan? Tapi... okay, eh? Umar apa, Umar? Umar apa? Dah jam 4? Okey. Bagus. Mak dia steady. Mana mak dia? Mak dia paling enjoy lah. Nampak tadi mak dia paling enjoy. Mak dia memang daripada dulu. Mak dia paling enjoy CAB. Katanya dia nak isam lah tapi tak tahulah. Wah. Kata dia ni lah tapi tak tahulah ni. Rambut dah jadi pun terbelum lagi, bang. Okey, bang. Terima kasih, bang. Okay. Elok-elok balik. Okey. Baik, dek. Nanti jumpa kau kat gig lah. Oh, kita ada nak. Dah. Aku heran lagi. Apai, macam mana Apai? Tadi aku tengok hang Apai. Apai bengeng tadi. Hang lari lah. Tadi Apai bengeng. Butuh lah. Apai bengeng ACAB, Apai. Tengok apa? Tengok macam Bad Religion dengan Metallica lah. Apa ni? Jam. Bad Religion dengan Metallica jam. Dengan bengeng ni? Aku dah kaki dia krema tadi duduk. Tak. Dia bengeng aku tak heran lagi. Dia ada, dia masuk mosh tak? Mosh? Haa. Air ini kita. Tak boleh lari. Air dia ada mic. Haa, abang tu kan. Abang handsome. Abang ni handsome. Umur dia abu. Dekat hang, tak tipu kau ni. Memang handsome ni. Abang. Abang main. Abang tadi main pasal apa? Pasal kromok lah. Kromok lah. Agak lah. Dia ni. Dia nak metal jeng-jeng-jeng. Oh, itu anak-anak boleh lah. Tapi hilang terus abang tadi. Ha? Tak nampak terus. Kat mana? Ada, di tengah lah. Nampak? Dia aku tak tahu asal konsert. Ada gitar, gitar ada distortion ni dia ada. Lampu ada bunyi sampai. Gitar ada distortion ni ada sampai. Okay. Masih bang. Kita apa? Kita macam mana? Sebulan relax lah. Aku banyak kerja. Aku banyak aja, aku dah kena contact banyak band-band. Tak ada sebut nama band-band. Semua band Jun. Lepas aku kena ada listkan untuk kami ada satu fest. Dah akan berlaku nanti. Dah rasa akan bermain. Di festival itu bersama dolar. Main itu, dolar ada kan. So kita tengok macam mana, Alhamdulillah. Main, nak cakap apa-apa? Tak ada apa-apa. Senang-senang sangat. Ya, di sini kita ada. Apa revenge kita? Wah, revenge. Pang ada better dah. Dia hop mana? Tapi tak pukul orang ini, wah. Hari saya ada tak pukul orang ini. Hari saya pukul lutut. Pukul lutut. Pukul lutut tu lain dulu. Jangan. Malam Jumaat dah lepas. Silaku. Macam awak tadi best, wah. Cuma apa masa apa clash medley tu clash. Macam tak puas tak kurang lah sikit kurang tu okay. Kurang tapi saya menyanyi lagu saya biar aku rasa macam terkejut oh macam nak robo Z tadi kurang apa apa memang siapa kurang siapa kurang siapa kurang sebab saya kalau cuma nak cakap tak tahu tak tahu nak cakap. Wah. Okey, wah. Tapi dua-dua masa tu okey lah. Masa tu okey lah. Mungkin pemilihan lagu kot. Tapi aku rasa dia orang kena buat single tiga lagu lah. Bersama. Yalah. Dua-dua. Tiga lagu single bersama. Betul. Kan? Okey, nanti aku akan sampaikan kepada Megat. Tadi ambil gambar anak kan. Ni dia family mak dia paling happening. Mak dia lepas sekian. Mak dia dah berapa lama tak tengok ACAB? Taklah baru pergi itu bangun. Baru bangun pergi.
semua benda bagi. Semua SAP pergi. Oh, nak pergi Forever In Time promo. Tak sempat. Tak ada time nak pergi. Aha. Jadi tahu dia buat ni, kita pergi lah. Ini hardcore sangat ni. Tak, kita bahaya. Bagi pendedahan awal supaya dia tak terjebak dengan lagu TikTok. Bagus. Anak aku pendedahan awal pun out juga. Kena juga. Lagu TikTok sampah. Sampai tu aku kena bawa Emmet pergi jumpa dia, baru dia tahu. Betul ni, nak kena ni, kena ajar ni. Masih English. Ha. Important. Ha. Itulah pentingnya English education. Ha, tengok ni, siap kita dress up dia. Tengok. Tengok, Slack Perry lah. Slack Perry. Daripada Siput BP Siput BP. Boleh search Siput BP. Siput BP ya, kedai bandel lah. Tak perasan lah ni tadi. Ni dari JG. Bagus. Bagus, satu family daripada datang. Seni lah. Yeah. Asyik cosplay je aku tengok satu family. Cosplay eh? Okay, masih kak. Okay. Masih bang. Okay, enjoy betul. Ambil apa? Video. Apa nak dia cakap ni? Tadi kau datang untuk siapa? Aku datang Kromok ah. Kromok? Ah. Kromok juga? Kromok. Sebab last yang masuk jumpa standar aku semua kaki Kromok ah. Sebab last aku tengok Terror the World dia. Itu pun tak berapa puas. Kira yang masa Kromok itu sini tak tengok ah? Tak tengok. Faham. So, kali ni aku nak pergi yang ni ah. Ngantuk eh. Jadi yang masa dia clash tadi macam mana? Clash dia tak boleh nak cakap lah, aku dah begging je. Aku tak ingat apa lah. Tak apa, aku ada. Okey lah. Jom kita balik. Ini kalau apa? Hijau. Okey. Jom balik. Okey, bye Abang Tukai, bye semua. Kita balik. Okey, bye Abang Security. Tanggap gila. Daging donat kot siapa mau, pen ke apa kan? Markah-markah security. Sini ni, jom. Balik. Skin head, cola. Ni lift ni atas. Jom. We'll be right back.
Yeah.